7.3. Okay. Kalau anda kata suara saya tak begitu jelas, you all cakap lah ya, saya boleh dengar suara you all ya. Okay. So sebab saya ke office hari ni, jadi mungkin ada banyak ke distraction sikit lah ya. Alright. So hari ini kita akan masuk kepada chapter 7, kita masuk kepada 7.3 ya. That is the intermolecular force lah ya, intermolecular force. Okay. Sebelum kita pergi kepada saya nak cerita tentang intermolecular force ya. Kita kena berkenalan dahulu dengan polarity of molecule. Polarity of molecule lah. Okey, polarity of molecule. Okey, apa itu polarity of molecule? Okey, kalau kita tengok, saya pernah cerita kan saya pernah cerita kat kamu. Polarity of molecule ni hanya berlaku kepada sebelum tu, dia hanya berlaku kepada covalent compound sajalah ya, berlaku hanya kepada covalent compound sahaja ya. Alright. Jadi sekarang kalau kita tengok ya, polarity ni apa maksud dia? Okay, definition memang kita ada ini ya, kita ada ini bukanlah polarity ya. So polarity ni sebenarnya kalau kita tengok ya, apabila hidrogen ni ya, contohnya kita ambil contoh lah, hidrogen dan klorin dia membuat bonding. Okey, hidrogen dan klorin membuat bonding lah. Ini klorin. Macam tu je. Okay, this is the Lewis structure of chlorine. This is the Lewis structure of hydrogen. So, apabila mereka membuat bonding, dia akan dapat macam ni lah. Ni bonding lah. The sharing of the electron. Di antara H dengan Cl ni, dia share electron lah. Okay, kalau masa dekat form 5, saya rasa dia akan lukis macam ni. H. Okay. Cl. Macam ni. Ni atom Cl. Ni atom H. Dia share lah, maksudnya macam tu ya. Ni kita ada elektron tadi tu lah. Ni apa benda tu. Okay, ni Cl punya electron valence lah ya. Okay, yang ini adalah elektron ini mereka akan sharing elektron lah. Hidrogen dengan Cl, dia share elektron untuk membentuk bonding lah. Bonding ini kita namakan sebagai covalent bond lah. So kalau kita nak lukiskan structure untuk HCl, okey, ini adalah untuk menunjukkan covalent bond lah. Ya, ini untuk menunjukkan covalent bond. Okey. Ini adalah Lewis structure untuk HCl. Ya, ini adalah Lewis structure untuk HCl lah. Okey. Jadi sekarang kalau kita tengok H dengan Cl ni dia share elektron untuk membentuk covalent bond. Ni covalent bond lah ya. This is what we call as covalent bond lah. This is covalent bond ya. Covalent bond. Sharing of electron tu. Alright, jadi sekarang kalau kita tengok ya dari segi nukleus lah. Okey. Hidrogen, Cl lah kan. Okey, ni kita ada hidrogen, ni Cl. Okey, ini adalah dia punya ni sharing elektron. Elektron ni kalau kita tengok ya, sepatutnya kalau bila kita ada sharing of elektron di antara dua atom, okey, katalah ini nukleus, satu nukleus, ini nukleus H, ini nukleus Cl. Elektron sharing ni sepatutnya dia akan rotate di antara kedua-dua nukleus tu lah. Nukleus H dan nukleus Cl. Nukleus H dan nukleus Cl. Patutnya sebab elektron ni dia ada movement lah. Dia sepatutnya rotate di antara kedua-dua nukleus hidrogen dan Cl. Tetapi kalau kita tengok ya, apa yang berlaku realitinya ialah the reality yang berlaku ialah the bonding electron tu dia tak rotate banyak kepada
Okay, ya. Jadi sekarang kalau kita tengok ni kita ada atom H. Okay, ni atom Cl lah ya. Okay, the bonding electron lah ni, the bonding electron lah. Bonding electron ni sepatutnya dia rotate kepada atom H dengan Cl lah, nukleus dia ya. Nukleus atom H dengan nukleus atom Cl. Patutnya dia rotate di antara, sebab mereka ni buat bonding. Tetapi apa yang realiti yang berlaku ialah hidrogen ni disebabkan dia mempunyai elektronegativiti yang rendah. Yang ini dia mempunyai nilai elektronegativiti low. Yang ini high elektronegativiti. Saya dah masuk kerja tau. Ini high elektronegativiti. Jadi elektron ni banyak rotate di sekitar nukleus Cl. Kan? Patutnya macam sharing kan, dia sharing. Okey, contohnya kalau kita ada sharing nasi lah, kita beli nasi sepinggan kan. Okey, ada nasi, ada daging kan. Okey, kita sharing, kita bahagi sama rata lah. Kan ada sayur kan. Sayur. Patutnya memang kita kena bahagi sama elok lah kan. Tapi benda ni tak berlaku tau. Sepatutnya elektron tu kena rotate betul-betul di nukleus H dengan Cl. Tetapi sekarang elektron tu tak jadi macam tu. Dia banyak rotate kepada Cl. Sebab apa banyak pada Cl? Sebab Cl ni dia mempunyai elektronegativiti yang tinggi. High elektronegativiti. Maksudnya dia suka tarik elektron ke arah dia. Dia suka tarik elektron ke arah dia lah. Ya. So bila dia suka tarik elektron ke arah dia, ya, sebab dia mempunyai elektronegativiti yang tinggi, ya. Jadi elektron banyak pergi ke arah dia, maka kita dapati akan pergerakan elektron tu tak sekata. Okey, dia bergerak macam ni. Okey, H dia gerak sikit je. Maksudnya density. Kalau kita tengok dari segi density ni, H ni ketempatan elektron dekat H ni rendah. Tapi ketempatan elektron dekat Cl tu banyak. Banyak ni. Ni, banyak ketempatan elektron bonding tu. Elektron bonding tu bergerak banyak dekat Cl. Tapi dekat H sikit, tak banyak kan. Dekat H dia tak banyak pergi kepada H. Dia banyak pergi kepada Cl. Kenapa? Sebab Cl ni mempunyai elektronegativiti yang tinggi. Kan? Okey ya. Dia mempunyai elektronegativiti yang tinggi lah. Jadi menyebabkan kalau kita tengok bonding di antara H dengan Cl ni, dia kita katakan dia sebagai Sina kat ofis ni sebenarnya. Okey. Jadi sekarang kan apabila banyak elektron pergi kepada Cl, bonding ni kita namakan sebagai bonding yang polar. Polar bond. Dia jadi polar bond. Tahu? Dia jadi polar, bonding dia akan dinamakan sebagai bond yang polar. Polar lah. Polar ya. Okey, bond yang polar ni sebenarnya dia ada arah pergerakan elektron dia. Bond yang polar ni, okey, arah pergerakan dia antara dua atom ni dia tak sekata. Dia pergi kepada atom yang more elektronegatif. Tahu? Ada tak bond yang tak polar? Ada. Contohnya bonding di antara bromin dengan bromin yang mempunyai jenis atom yang sama. Yang ini kita dapati elektron tu bergerak sekata sebab elektronegativiti di antara Br dengan Br tu sama. Ini kita namakan sebagai non-polar bond lah. Jadi ini adalah non-polar bond. Ini bila covalent bond itu dibentuk oleh atom yang berbeza lah. Atom yang berbeza ini mempunyai elektronegativiti yang berbeza. Okey. Jadi bond di antara mereka itu automatik akan jadi polar lah. Akan jadi polar. Tahu? Faham tak setakat ni? Okey ke tak okey? Faham. Faham. Jadi kalau atom tu
Okey, atom tu dia sama jenis atom yang sama. Bila atom jenis yang sama, bond yang terbentuk tu kita namakan sebagai non-polar bond. Siapa pula madam tidur Bali berapa hari? Nah, kejap ya. Sekejap lagi saya jawab ya. Okey, tapi kalau bond itu dibentuk oleh atom yang berbeza elektronegativiti, dia akan menghasilkan polar bond lah. Ya. Okey. Jadi sekarang kalau kita tengok polar bond ini, ya, polar bond ini dia kita dapati dia ada yang what we call as dipole moment lah. Ada dipole moment. Maksudnya ada arah pergerakan elektron. Dipole moment. Allahu Akbar. Slow sikit. Okey. Kita nama dia ada what we call as dipole moment. Ya. Kenapa dia tak mau? Nanti dia sambung. Tahu. Jadi kalau kita tengok dia ada dipole moment tau. Dia ada dipole moment. Maksudnya ada pergerakan arah elektron tu. So kalau saya analogikan dia sebagai benda ni, lukisan ini menunjukkan kalau di kawasan yang macam ni, maksudnya elektron bonding tu banyak pergi ke arah sini. Kat sini, kat atom ni dia kurang, dia tak banyak, dia sikit lah. Okey, menunjukkan bahawa elektron tu untuk ada kecenderungan untuk pergi kepada atom yang more elektronegatif. Jadi elektron dia ada tendensi untuk bergerak kepada atom yang more elektronegatif, itulah yang kita namakan sebagai dipole moment lah, yang akan menghasilkan what we call as dipole moment. Arah pergerakan menghasilkan dipole moment lah, ya. Okey. Jadi ini tak berlaku kepada non-polar bond. Non-polar bond dipole moment dia Allahu Akbar. Dipole moment. Menci. Dia tak ada dipole moment tau. Macam kalau yang non-polar bond ni, dipole moment dia kosong. Tapi kalau dipole moment untuk molekul yang dibentuk daripada atom yang berbeza ini, dipole moment dia tak sama dengan kosong. Lah. Ya, macam tu lah. Dipole moment tu nak menunjukkan arah pergerakan elektron tu daripada atom yang more elektropositif ataupun yang less elektronegatif, ya, kepada yang more elektronegatif lah, ya, kepada atom yang more elektronegatif. So bila ada dipole moment, ya, automatic bond itu akan jadi polar lah. Macam tu. Automatik dia akan jadi bond tu polar, ya. Bagi atom yang dibentuk oleh atom yang sama, ya, dia tak ada dipole moment. Dipole moment dia kenapa dia nak sibuk sangat saya punya ni dipole. Kenapa ya? Kamu tahu tak? Why? Dipole moment, ya. Okey, dipole moment dia sama dengan ini dipole moment kosong lah, dipole MMT, ya, dipole moment dia kosong. Yang ni dipole moment dia tak sama dengan kosong, ya, macam tu. Alright.
Jadi sekarang kita cuba tengok apakah itu dipole moment. Apakah itu dipole moment? Dipole moment is defined as the product of magnitude of the charge and the distance that separate the center of positive and negative. Ataupun dipole moment ni kita simbolkan dia sebagai mu lah. Mu. Yang ni mu sama dengan kosong, yang ni mu tak sama dengan kosong, yang ni mu sama dengan kosong lah. Ya. Okey. Maksudnya sekarang kan dipole moment ni ada atom yang mempunyai ada, kalau kita tengok kita bandingkan H dengan Cl, ya, dia punya arah pergerakan elektron dia sikit je ke H tapi banyak kepada Cl. Ada juga yang tak berapa banyak pun, dia tak berapa banyak sangat. Maksudnya dia punya ni kan elektron dia tak begitu banyak pergi kepada Cl. Contohnya kalau kita ada HBr kan, contohnya HBr lah. HBr tu sebab dia less electronegative compare dengan Cl. Jadi charge kat sini tak begitu besar lah. Jadi kalau kita tengok di sini dipole moment ni memang dia tak sama dengan kosong, tapi dipole moment dia lebih rendah compare dengan dipole moment yang dibentuk di antara H dan Cl. Yang ni dipole moment dia tak sama dengan kosong juga sebab dia polar bond. Dia polar molecule, dia polar bond. Tapi dia punya dipole moment dia lebih tinggi sebab Cl tu tarik dengan banyaklah elektron bonding ni kepada dia kan. Jadi memang sini charge dia tinggi lah. Jadi sini charge ni rendah. Jadi kalau kita nak define the dipole moment, kita katakan bahawa magnitude of the charge, darat dengan jarak ni lah, itu kita namakan sebagai dipole moment. Dipole moment tu kamu boleh hafal sajalah dia punya ni, tapi dia tak membawa erti yang banyak lah kepada kita punya subjek lah ya, macam tu ya. Okey, jadi sekarang kalau kita tengok ya, okey, kalau kita tengok molekul-molekul yang dibentuk oleh atom-atom yang sama ya. Okey. Kita tengok polarity of molecule dulu ya. Tengok polarity of molecule. Okey, kalau kita tengok contohnya contohnya kalau Cl dengan Cl. Yang ini kita namakan sebagai polar bond lah. Ni non-polar bond, non-polar bond. Okey, kalau H dan Br, ini kita namakan sebagai polar bond tu ya. So kalau dia adalah polar bond, maksudnya dia akan menghasilkan polar molecule. Kalau molekul tersebut mempunyai bond yang polar, okey, dia akan dinamakan sebagai polar molecule. Kalau molekul yang macam ni, bond dia tak polar kan? Bond di antara Cl dengan Cl ni bond dia tak polar. Kenapa tak polar? Sebab dia dibentuk daripada atom yang sama. Jadi molekul ini kita namakan sebagai non-polar molecule. Non-polar bond akan menghasilkan non-polar molecule. Kalau polar bond akan menghasilkan polar molecule. Macam tu ya. Okey, apa gunanya polar dengan non-polar ni? Ini kita nak ceritakan tentang intermolecular force. Ini berkaitan dengan intermolecular force. Tapi sebelum tu, saya nak cerita juga. Ada juga contohnya molekul yang mempunyai polar bond. Contohnya kita ada BeCl2. BeCl2 kan. BeCl2 ni walaupun beryllium dan boron ni beza electronegativity. Okey, maksudnya ini adalah polar bond. Okey, ini adalah polar bond juga. Okey, dia adalah polar bond. Ini polar bond, ini pun polar bond. Tetapi molekul BeCl2 adalah non-polar molecule. Dia adalah non-polar molecule.
Okey, kalau yang ni tadi saya kata kalau dia ada polar bond, maksudnya molekul tu sebut polar lah, ya kan? Tetapi ada juga kes di mana kalau dia ada dalam bonding dia ada polar bond tapi dia adalah non-polar, tapi dia adalah non-polar molekul. Macam bond kat sini tak polar. Kenapa? Ini berlaku kepada atom yang macam mana kita nak tengok molekul tu ada polar bond tetapi dia adalah non-polar molekul. Kita cuba tengok contohnya, okey, kalau molekul tu adalah yang mempunyai central atom yang mempunyai terminal atom yang okey, central atom tu okey mempunyai bentuk satu linear trigonal planar yang saya dah ajar tu, trigonal planar. Okey, tetrahedral. Okey, trigonal bipyramidal. Piramidal. Lepas tu octahedral. Yang ni apabila ya jika central atom itu dia membentuk molekul macam ni. Dia masukkan. Ya. Okey. Kalau molekul tu okey, dia mempunyai bentuk yang macam ni, bentuk linear, trigonal planar, tetrahedral, trigonal bipyramidal dan octahedral yang mempunyai terminal atom yang sama. Terminal atom sama, same terminal atom. Contohnya kalau kita tengok ya, saya kena cerita ini dulu tau, baru saya boleh cerita intermolecular force ya. Okey, kalau kita tengok okay. Okey, contohnya kalau kita ada molekul yang macam ni. Okey, molekul yang macam ni contohnya kita ada C double bond O double bond O. Ni carbon dioxide. Carbon dioxide ni kalau kita tengok O is more electronegative than carbon, kan? O is more electronegative than carbon. Jadi moment dipole selalunya kita akan tunjuk menggunakan ini ataupun menggunakan anak panah yang ada belakang tombak dekat macam ni. Ni. Maksudnya sekarang ini kalau kita lukiskan ini karbon, ni oksigen. Jadi elektron tu banyak pergi kepada oksigen. Okey, kalau bonding kat sini pun kalau kita tengok, okey, ni ada oksigen, ni ada oksigen. Okey, elektron tu pergi ke arah oksigen lah, ya, pergi kepada arah oksigen. Ni kita tunjukkan menggunakan anak panah yang ada tombak kat belakang ni lah, macam tu ya. Jadi kalau kita tengok kita ada moment dipole dia adalah daripada atom yang more electronegative kepada more electronegative lah ya. Okey, jadi sekarang daripada karbon dia pergi kepada oksigen lah elektron tu. Jadi kita simbolkan dengan menggunakan anak panah macam ni lah ya, anak panah macam ni lah. Alright. Jadi sekarang apa yang berlaku kalau dia ada pergerakan ke arah kiri dengan ke arah kanan, apa yang berlaku ialah moment itu cancel each other. Moment tu cancel each other. Yang ni kita namakan sebagai ini adalah polar. This is polar bond tau. This is polar bond. Ini pun juga adalah polar bond. Polar bond juga. This is polar bond. This is also polar bond. Tetapi kalau kita tengok carbon dioxide ini adalah non-polar molecule. Kenapa dia adalah non-polar molecule? Ya, walaupun dia ada polar bond. Sebab kalau kita tengok moment arah pergerakan elektron tu daripada karbon kepada oksigen ke yang sebelah kanan dicancelkan oleh arah pergerakan elektron daripada karbon kepada oksigen daripada belah kiri. Jadi moment dipole di antara kanan ke arah kanan dengan ke arah kiri tu cancel each other, menyebabkan molekul CO2 ni adalah non polar walaupun dia mempunyai bond yang polar. Macam tadi saya kata kalau kita tengok Cl dengan Cl ni
dia mempunyai non-polar bond kan. Non-polar bond. This is a non-polar bond. HCl adalah polar, ada mempunyai polar bond. Polar bond. Dia polar bond. Ya. Ini adalah non-polar bond. Ya, ini polar bond. Jadi kalau non-polar bond dia akan menghasilkan non-polar molekul. Kan, betul? Okey. Kalau HCl ni dia ada polar bond, ya, dia akan menghasilkan polar molekul. Okey. Tetapi ada kes di mana, kes-kes yang tertentu di mana kita dapati, ya, molekul tu ada polar bond. Ada polar bond. Ha, ni bond dia polar, Tetapi molekul keseluruhan itu adalah non-polar molekul. Sebab apa? Moment dia daripada arah ke arah kanan itu cancel by moment dia ke arah kiri. Jadi dia menghasilkan non-polar molekul macam itulah, ya. Faham tak ni? Setakat ni. Kita okey. Kamu tak nampak lagi penggunaan polar ni. Sebab nanti baru saya akan ceritakan kegunaan polar. Tapi kamu kena faham dulu itu apa maksudnya polar lah, ya. Okey ke tak okey? Faham tak? Polar-polar. Faham. Ya? Okey. Jadi sekarang kalau boleh ya. Alright. Jadi sekarang kalau kita tengok okey. Okey. Contoh-contoh lain molekul yang mempunyai bond polar. Tetapi molekul non-polar. Contohnya kalau kita tengok CO2 yang ada bentuk dia macam ni, boron trifluoride. Ni dia yang ada shape yang kita belajar tu. Shape yang kita belajar apa? Shape yang kita belajar linear kan? Kita belajar shape yang linear, trigonal planar. Kita belajar lagi tetrahedral. Kita belajar lagi trigonal by pyramidal. Lepas tu kita ada octahedral. Semua molekul macam ni, semua molekul yang ada bentuk macam ni, okey, contohnya BF3 ni. Okey, BF3 ni adalah molekul, kalau kita tengok, bond dia polar. Bond between boron dengan fluorine ni dia polar. This is a polar bond. Tetapi molekul dia non-polar. Ni bond polar bond. Okey. Tetapi dia adalah non-polar molekul. Okey. Tapi dengan syarat, dia asalkan dia mempunyai bentuk yang ni. Dia mempunyai bentuk contohnya dia ada bentuk linear, trigonal. Allah Akbar. Apa kak? Okey, tekan kat situ ya. Okey. Asalkan dia mempunyai bentuk yang ni lah. Ini. Okey. Dan dengan syarat, ada satu lagi syarat ialah dia dia punya terminal atom sama. Same terminal atom lah, ya. Same terminal atom. Okey, contoh saya bagi ya. Saya padam. Contoh yang lain saya bagi ialah setelah saya ada okey, contohnya kalau kita tengok okey, katalah kita ada
Cl4. CCl4. CCl4 ni dia mempunyai bentuk tetrahedral, 4 bonding kan. Dia bentuk tetrahedral. Okey. Kalau kita tengok semua terminal atom dia sama. Terminal atom dia adalah semua terminal atom dia sama. Okey. Jadi bonding di antara C dengan Cl ni adalah polar bond. Dia polar bond. Tetapi molekul keseluruhan ini adalah non-polar molecule. Okey, non-polar molecule ya. Maksudnya mu dia adalah sama dengan kosong. Jadi tak ada pergerakan elektron tu keluar sebab di cancel. Yang ni boleh kalau yang ke bawah dicancelkan dengan yang atas, sini dicancelkan oleh pada bahagian belah kiri dicancelkan oleh sebelah kanan. Jadi semua yang ada shape yang ini saya katakan dia memang semuanya non-polar lah, ya, non-polar molecule. Tetapi dengan syarat katalah kita ada Cl, yang ni Cl, tiba-tiba terminal atom dia tak sama kat sini. Yang ni. Yang ini walaupun moment dia ada 4, dia tetrahedral juga. Okey. Tetapi moment dekat sini dengan moment kat sini dengan moment kat sini dengan moment dekat F ni dia tak sama tau. Moment dia tak sama. Menyebabkan molekul ini boleh jadi polar molecule. Yang ni memang dia ada polar bond. This is a polar bond lah. This is a polar bond. Ini pun polar bond. Ini pun polar bond. Ini pun polar bond. Dan molekul ini, disebabkan oleh terminal atom dia tak sama, dia akan menjadi polar molecule. Dia akan jadi polar molecule. Sebab tadi dia punya central atom, dia punya terminal atom yang berbeza lah. Dah tak sama dah. Macam ni, semua terminal atom sama. Dia mempunyai shape yang saya katakan, yang saya nyatakan, yang kita dah belajar sebelum ni. Okey, shape yang kita belajar ini dan mempunyai terminal atom yang sama. Dia walaupun dia mempunyai polar bond tapi dia akan menghasilkan non-polar molecule. Kalau dia ada shape yang kita belajar sebelum ni, tetapi tiba-tiba terminal dia ada satu tak sama ataupun dua tak sama. Kan? Jadi tak sama salah satu lah. Ya, salah satu tak sama ataupun kesemua tak sama, dia akan menghasilkan polar molecule lah. Macam tu. Ya. Okey, boleh tak setakat ni? Faham tak? Jadi okey. Mari kita tengok soalan. Ya, mari kita tengok soalan. Tengok soalan. Kita tengok soalan ya. Okey. Alright, mari kita tengok soalan. Okey. Base soalan nombor 1 ni definekan dipole moment lah. Ini adalah arah pergerakan elektron di dalam bonding lah kan. Macam saya cerita tadi lah. Okey. Kemudian B ni based on molecule HCl, beryllium hydride, carbon dioxide and HCl. Draw structure for all the molecule given lah. Draw the Lewis structure ni sebenarnya. Ya. Draw the structure. Lewis structure lah sebenarnya. Lewis structure lah. Draw the Lewis. What happened? Okay, draw the Lewis structure for all the molecule given lah. Okay, ini kita dah lukiskan Lewis structure dia lah. Ya. Lewis structure of the molecule. Okay. Predict the polarity of the bond. Okay, kalau kita tengok. Predict the polarity of the bond and predict the polarity of the molecule. Okay, jadi sekarang kalau kita tengok HCl ni, kalau kita tengok bond dia polar. Bond dia adalah bond yang polar. Kenapa bond dia polar? Sebab beza hidrogen dan Cl ni mempunyai elektronegativity yang berbeza lah. Jadi bila dia berbeza, kita dapati moment dia ni ada arahnya daripada atom yang less elektronegatif kepada atom yang more elektronegatif. Jadi kalau kita tengok dia punya nilai moment dipole adalah tak sama dengan kosong. Maksudnya dia adalah polar molecule. Ni adalah polar molecule lah. Polar molecule. Okey, kalau BeH2
Okey, moment dia adalah daripada contohnya kalau macam ni kan, arah pergerakan elektron tu, okay, katalah kita ada BeH tu, okey, adalah daripada atom H kepada Be. Atom H kepada Be. Tahu? Jadi atom H kepada Be, atom H kepada Be. Jadi arah moment ke kiri, daripada kiri ke kanan dicancelkan daripada kanan ke arah kiri lah. Ni kat sini awan elektron banyak, so dia tolak balik. Jadi walaupun dia mempunyai bond yang polar, ni bond polar ni bond polar. Tetapi molekul ni adalah non-polar molekul. Non-polar molekul sebab dia non-polar molekul sebab moment dia arah pergerakan elektron dia ni tadi kan, sini ketempatan elektron tinggi dah ni tinggi kat sini. Jadi elektron tu akan tertolak balik. So dia akan dapat macam ni lah, BeH. Jadi elektron tu akan bergerak secara sekata. Macam tu. Sebab sini ketempatan elektron tinggi daripada belah kanan dengan belah kiri, dia dicancelkan lah, ya. Dihalang balik pembentukan pengumpulan elektron di sebelah sini oleh elektron daripada belah kanan ke kiri dan kiri ke kanan lah. Jadi kalau kita tengok kat sini, arah moment dia adalah daripada H kepada Be, H kepada Be. Jadi arah pergerakan daripada kiri ke kanan dengan kanan ke kiri tu cancel each other, menyebabkan moment dia menghasilkan kosong lah, ya. Dia menghasilkan non-polar molekul walaupun bond dia adalah polar. Bond polar tetapi molekul tu non-polar sebab cancel each other. Macam tu. Okay. Kalau yang ni pula carbon dengan carbon dioxide, yang ni dia adalah non-polar molekul lah, macam saya cerita tadi lah. Okey, kalau HCN daripada H kepada C, sebab H less electronegative, C more electronegative. Tetapi C dengan CN more N more electronegative. Jadi arah dia daripada H terus kepada CN lah. Ya, H terus kepada CN, arah moment dia. Jadi mu dia tak sama dengan kosong. Ada mu, tak cancel each other. Maka ini adalah polar, is a polar molecule lah. Macam tu. Okay. Ya. It's a polar molecule. Okay, ada apa-apa nak tanya tak setakat ni? Anything you wanna ask? Okay, nak tanya tak? Boleh ke tak boleh? Okay ke tak okay? Boleh. Boleh Okay. So, saya sekarang ni kan dah masuk office dah. Kami dah kena start kerja. You all belum lagi kan? You all saya tak pasti bila. Tapi you all nanti akan ada periksa PSPM. Tapi macam mana cara dia orang buat saya tak pasti. Ya, you all akan ada PSPM nantilah. Ya. Okey. Jadi sekarang kalau kita tengok, habislah tentang soalan number 1 lah. Okey, kita tak masuk lagi sebenarnya intermolecular force. Baru kita cerita kepada polar dengan non-polar molekul. Okey, mari kita lihat seterusnya. Okey. Okey, kalau kita tengok ya. Okey. So sekarang kalau kita tengok seterusnya kita tengok number 2 ya, 7.3 number 2. Okey, dia kata carbon disulfide ini is a colorless volatile liquid with an ether-like odor. Bau macam ether. Bau ether ni busuk lah. Nanti kamu akan buat eksperimen ether. Bau dia memang Masya Allah, nak pening. Okay. Draw the structure of CS2. Dia macam CO2 jugalah kan. Jadi dia punya moment adalah daripada C kepada S. C kepada S lah. Ya, jadi arah dia daripada C kepada S. C kepada S. Ya, okey. Jadi kalau kita tengok di sini, moment daripada kiri ke kanan dan kanan ke kiri tu cancel each other lah. Maka molekul ini akan menghasilkan nilai mu yang kosong. Ya, akan menghasilkan moment dipole yang kosong. Maka dia adalah non-polar molecule. Dia adalah non-polar molecule lah. Ya. It's a non-polar molecule lah. State whether the molecule are polar or non-polar. This is a non-polar molecule because mu is equal to 0. Ya.
Jadi tunjukkan arah moment dia menggunakan anak panah macam ni lah bila kamu nak terangkan. Ya. Okey. Jadi sekarang kalau kita tengok, tadi kita belajar ada dua jenis molekul, iaitu molekul yang polar dan molekul yang non-polar lah. Non-polar dan polar molekul. Okey. Jadi sekarang kalau kita tengok, kita tahu bahawa kamu dah pernah belajar sebelum ni. Kita belajar tentang intermolecular force. Intermolecular force. Maksudnya satu molekul dengan molekul yang lain ni ada daya tarikan. Ini antara molekul, contohnya HCl dengan HCl yang lain. Ataupun di antara HBr dengan HBr yang lain. Antara satu molekul, ini tadi kita ada polar kan. Ini adalah, this is a non-polar molecule. This is non-polar molecule. Ini pun non-polar molecule. Ini non-polar molecule. Okey. Okey, mari kita lihat pula contoh Cl2 dengan molekul Cl2 yang lain. Molekul Cl2 dengan molekul Cl2 yang lain lah. Okey. Kalau kita tengok di sini, ini adalah ini polar molecule. Apa saya buat ni? This is a polar molecule lah. This is a polar molecule. This is polar molecule. This is also sorry. Boncing Kenapa kamu? This is polar molecule. Sorry. Saya tersilap. Okay. Ini adalah polar molecule. This is polar molecule lah. This is also polar molecule. Ini pun polar molecule. Tapi kalau Cl dengan Cl ni, dia adalah non-polar molecule. Ini pun non-polar molecule. Okey. Kalau kita tengok di antara satu molekul dengan molekul yang lain ni, dia ada apa yang kita namakan sebagai intermolecular force. Ada daya tarikan antara satu molekul dengan molekul yang lain. Ini bukan bond tau, dia bukan bond tau, tapi daya tarikan. Kalau mereka berdekatan, mereka akan ada daya tarikan antara satu molekul dengan molekul yang lain. Contohnya HBr ini dengan molekul HBr sebelah dia. Ada yang kita namakan sebagai daya tarikan. Tahu? Sama juga Cl dengan Cl molekul yang lain. Okey, antara molekul Cl ni dengan molekul Cl yang ni, dia ada yang kita namakan sebagai intermolecular. Tak boleh lukis huruf M ya. Intermolecular force. Dia ada what we call as intermolecular force. Ya. Okey, tetapi intermolecular force bagi molekul yang polar molekul dengan non-polar molekul ni tak sama. Okey, intermolecular force bagi polar molekul kita namakan sebagai dipole force. Satu lagi kalau non ni non-polar molekul ni, non-polar molekul, intermolecular force dia kita namakan sebagai London force.
Tak sama. Polar molekul mempunyai intermolecular force, dipole force. Tapi non-polar molekul, intermolecular force dia kita namakan sebagai London force. Macam tu tau. Jadi kita sebenarnya kalau kita tengok intermolecular force ya, dia ada jenis-jenis dia yang kita namakan sebagai Van de Waal force. Intermolecular force can be divided into Van de Waal force. Dan hidrogen ni bukan bond tau, kita nama je bond, tapi dia ada hydrogen bond dan Van de Waal force. Van de Waal force ni we can divide into dipole force. Mana satu lagi Van de Waal force kita namakan sebagai London force. Van de Waal force can be divided into dipole force dan juga London force. Intermolecular force yang satu jenis lagi we call it as hydrogen bond. Untuk Van de Waal force, molekul mana yang membentuk dipole force? Ya, iaitu molekul yang mempunyai polar molekul. Ya, polar molekul dia ada polar bond lah. Polar bond. Kalau London force pula, dipunyai oleh molekul yang macam mana? Dipunyai oleh molekul yang non-polar. Molekul yang non-polar tu apa kategori dia? Dia mempunyai non-polar bond. Faham tak ni? Ya? Boleh salin. Cuba tengok ni. Boleh salin ni. Tengok saya punya ni. Gambar raja pokok ke apa benda ni. Boleh salin. Intermolecular force can be divided into 2. Boleh salin. Kena faham dulu apakah itu intermolecular force. Intermolecular force maksudnya di antara satu molekul dengan molekul yang lain. Antara satu molekul, ni molekul lah, contohnya HCl kan. Satu molekul dengan molekul HCl yang lain ni. Dengan molekul HCl yang lain ada attraction. Jadi sekarang attraction ni ada apakah jenis attraction dia? Dipole ke London? Tengoklah HCl ni apakah jenis molekul dia? Molekul polar ke non-polar? This is a polar molecule. Kalau dia polar molecule, dia ada dipole force. Kalau di antara bromin dengan bromin, Br2. Br2 molekul lah. Br2 molekul. Dengan Br2 molekul yang lain. Ni bromin dengan molekul bromin yang lain. Di antara dua molekul ni. Apakah jenis intermolecular force dia? Tengok dulu. Br ni apa? Polar ke non-polar molekul? Kalau dia non-polar molekul, apakah jenis intermolecular force dia yang ada? Macam tu lah. Cuba jawab untuk bromin. Nak tengok kamu faham ke tak? Cuba jawab. Ke kamu saya dah kat seorang. Cuba beritahu saya. Bromin tu dia polar molekul ke non-polar molekul? Non-polar. Kalau dia non-polar, di antara molekul bromin dengan molekul bromin yang lain, apakah jenis intermolecular force dia? London force. Pandai. Good. Tengok kasih cakap seorang punya. Kamu sangat mendengar. Alhamdulillah, syukur. Suka saya. Bagus. Hebat. Terima kasih kerana memberi jawapan yang sangat tepat. Kita tengok sekarang kalau kita tengok antara molekul bromin dengan molekul bromin yang lain ni,
Kalau kita tengok bromin dengan Br kalau dia membentuk bonding, Br tu bila dia membentuk bonding, ini kita namakan sebagai non-polar bond lah. Jadi bila dia adalah non-polar bond, maka Br2 ni adalah non-polar molecule. Okey, kalau dia bromin ni mempunyai dia adalah non-polar molecule, maka intermolecular force dia adalah London force. Macam tu. Inilah tengoklah dia punya kategori tu. Tapi dia termasuk dalam kategori van der Waals force. Macam tu. Boleh ya? So macam mana kita nak tahu dia berbenda ni semua? So kita kena tahulah basic dia lah ya. Kita kena tahulah bonding dia polar ke tak polar, lepas tu molekul dia polar ke tak polar, ya, non-polar. Non-polar bond menghasilkan non-polar molekul. Non-polar molekul akan menghasilkan London force. Okey. Kalau molekul tersebut mempunyai bond yang polar, dia akan menghasilkan a polar molekul. Kalau polar molekul ni, okey, akan menghasilkan what we call as dipole force. Tapi semua kategori dipole force dengan London force ni, kedua-duanya adalah kategorinya sebagai van der Waals force. Dulu kamu belajar van der Waals force saja kan, kita tak belajar detail. But now kita belajar lebih detail. Van der Waals force tu can be divided into two. That is the dipole force and London force. Boleh ya? Nanti kita akan tengoklah pula macam mana pembentukan London force dengan dipole force. Itu saya rasa kita akan sambung esok lah ya. Dan juga kita akan tengok hidrogen. Kita akan tengok hidrogen bond lah ya. Macam tu ya. Okey. Tapi kalau kamu nak salin, kamu boleh copy lah dulu jawapan nombor 3 dengan nombor 4 ni. Boleh copy sekarang. So, tengok soalan nombor 3 dengan nombor 4 ni. Salin dulu. Esok saya terangkan saja. Macam tu. Saya terangkan saja. Salin dulu ya. Salin dulu. Nanti saya akan explain lah. Salin dulu ya. Sekejap. Sementara kamu salin, saya kena stop dulu recording ni. Sebab kalau tak dia